Bayangkan, pada musim panas tahun 1945, sebuah empayar berada di ambang keruntuhan dan empayar ini diperintah oleh seorang lelaki yang dipercayai oleh rakyatnya sebagai tuhan yang hidup. Hari ini, kita akan selami kisah luar biasa ini, bagaimana seorang maharaja tuhan membawa negaranya kepada penyerahan kalah dan mengharungi hari-hari terakhir perang dunia kedua yang sangat genting. Inilah persoalan mustahil yang dihadapi oleh Jepun pada Ogos 1945. Bagi mereka, ini bukan sekadar soal strategi ketenteraan, ia adalah krisis jati diri. Macam mana nak mengaku kalah bila seluruh budaya kau dibina atas prinsip menang atau mati dan pemimpin kau pula dianggap suci keturunan Dewi Matahari? Dan jawapannya... Ia bermula bukan dengan rancangan besar di Tokyo, tapi dengan satu pembohongan terdesak daripada seorang juruterbang Amerika yang ditawan. Dalam masa beberapa hari sahaja, tiga peristiwa besar berlaku berturut-turut yang menolak Jepun ke pinggir kemusnahan dan memaksa mereka melakukan sesuatu yang tak pernah terfikir sebelum ni. Ia macam satu serangan tiga penjuru yang sempurna. Pertama, bom atom kedua digugurkan di Nagasaki. Kemudian, datang pula gertakan psikologi dari seorang juruterbang tawanan Amerika, Marcus Megilda, yang menipu dengan mengatakan ada seratus lagi bom atom sedia untuk digugurkan. Dan akhirnya, Soviet Union menyerang Manchuria, menghancurkan saki baki harapan Jepun untuk berunding. Tekanan ke atas Tokyo kini dah tak tertanggung. Dengan tentera daratnya yang terancam dan tentera lautnya yang hampir musnah, semua mata kini tertumpu kepada seorang lelaki. Maharaja Hirohito berdepan dengan satu pilihan yang bukan sahaja akan menentukan nasib jutaan rakyatnya, tapi juga masa depan Jepun untuk selamanya. Dengan kata-kata ini, Hirohito melakukan sesuatu yang tak terduga. Baginda sendiri campur tangan untuk menamatkan perang, satu tindakan yang melanggar tradisi berabad-abad lamanya dan menentang jeneral-jeneralnya yang berfahaman keras. Baginda menitahkan semua untuk menyerah kalah. Tapi persoalannya, adakah tenteranya akan patuh? Jawapannya tiba dengan cepat. Bagi si setengah pihak dalam tentera, menyerah kalah adalah lebih teruk daripada mati. Jadi, pada malam sebelum siaran pengumuman Maharaja, sekumpulan pegawai radikal melancarkan satu rampasan kuasa terdesak, satu cubaan terakhir untuk menghalang Jepun daripada mengaku kalah. Kumpulan ini yang diketuai oleh Major Kenji Hatanaka bukanlah pegawai biasa. Mereka ni pengikut tegar kod Bushido yang percaya bahawa menyerah kalah adalah satu pengkhianatan terbesar. Matlamat mereka jelas: tawan istana imperial, cari rakaman ucapan maharaja dan musnahkannya sebelum ia dapat disiarkan. Pemberontakan mereka berlaku dalam sekelip mata, penuh dengan keganasan dan kekeliruan. Mereka berjaya tawan istana dan bunuh beberapa pegawai tinggi, tapi rancangan mereka mula hancur dengan pantas. Menjelang subuh, mereka gagal dapatkan sokongan tentera yang lebih besar. Rampasan kuasa itu gagal. Dalam masa kurang 24 jam, semuanya berakhir dengan Hatanaka membunuh diri. Dengan pemberontakan yang dah dipatahkan, laluan kini terbuka. Rekaman ucapan itu selamat. Dan sekarang, buat pertama kali dalam sejarah, seorang Tuhan akan bercakap secara langsung kepada rakyatnya. Untuk kita betul-betul faham detik ini, cuba bayangkan kalau matahari tiba-tiba boleh bercakap. Bagi rakyat biasa Jepun, Maharaja bukan sekadar seorang raja. Baginda adalah arah hitogami, seorang Tuhan yang hidup. Suara baginda dianggap terlalu suci untuk didengari oleh telinga orang biasa. Jadi, bila radio di seluruh negara tiba-tiba menyiarkan suara Maharaja yang bernada tinggi dan formal, mengumumkan penyerahan kalah, Reaksinya adalah kejutan yang amat dahsyat. Orang ramai melutut di jalanan, menangis teresak-isak. Bukan saja sebab kalah perang, tapi sebab seluruh dunia yang mereka kenal tiba-tiba hancur berkecai. Ucapan itu memang menandakan berakhirnya perang, tapi ia juga adalah permulaan sesuatu yang baru. Dari abu kekalahan, Jepun akan memulakan salah satu transformasi ekonomi yang paling menakjubkan dalam sejarah moden. Akhirnya, pada 2 September 1945 di atas kapal perang USS Missouri di Teluk Tokyo, surat cara penyerahan kalah ditandatangani secara rasmi. Dengan beberapa tanda tangan, konflik paling berdarah dalam sejarah manusia akhirnya sampai ke penghujungnya. Dan apa yang berlaku selepas itu memang luar biasa. Sebuah negara yang hancur luluh, ekonominya musnah, Bangkit semula. Dalam masa beberapa dekad sahaja, Jepun berubah daripada sebuah negara yang ditakluki menjadi kuasa ekonomi kedua terbesar di dunia. Satu keajaiban kelahiran semula yang masih dikaji sehingga hari ini. Tapi, kelahiran semula ini ada harganya. Harga yang hampir tak dapat kita bayangkan dan sangat penting untuk kita ingat kos nyawa manusia yang terpaksa dibayar dalam perang ini. Skala kehilangan nyawa dalam perang dunia kedua memang susah nak kita fahamkan. Jom kita lihat angka-angka yang sangat menakutkan ini. Di Eropah Timur, Soviet Union menanggung kehilangan yang paling besar dengan anggaran 24 juta kematian termasuk askar dan orang awam. Di Asia pula, China menderita dengan sangat teruk, kehilangan kira-kira 15 juta nyawa dan Jerman, negara yang memulakan perang di Eropah, kehilangan hampir 8 juta rakyatnya sendiri dalam konflik tersebut. Dan senarai ini berterusan Poland, Jepun, Great Britain, Amerika Syarikat. Bila semuanya dijumlahkan, lebih daripada 60 juta orang terkorban. Angka ini hampir dua kali ganda populasi Malaysia hari ini lenyap dari muka bumi dalam masa enam tahun sahaja kisah penyerahan kalah Jepun ini lebih daripada sekadar sejarah ia adalah satu peringatan yang amat jelas ia mengingatkan kita bagaimana sebuah negara boleh ditolak ke ambang kehancuran bagaimana ideologi boleh membawa kepada kemusnahan dan bagaimana walaupun dalam kemusnahan total masih ada ruang untuk kelahiran semula persoalan yang tinggal untuk kita renungkan adalah adakah kita benar-benar telah belajar daripada pengajaran yang dibayar dengan harga yang begitu mahal